Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan Selamat petang uh, Apa khabar? So, kita bersiaran secara langsung Di page Richworks Official Untuk uh, sesi kopi panas petang ni Dan juga di Facebook Richworks uh, Ok, apa khabar semua tuan-tuan dan puan-puan So, saya sedang bersiaran secara langsung Live dari RichQ, Section 13, Sya'alam. Alam So kita bersiaran untuk sesi kopi panas. Terima kasih Puan Liana Ami, khabar Tuan Farhan Aan. Terima kasih uh, Farimal Official. Assalamualaikum, Waalaikumsalam So terima kasih, terima kasih, terima kasih. So first of all, uh, apa khabar semua. Hari ini hari Rabu, minggu terakhir bulan Februari. Adakah uh, semuanya okey? Adakah semuanya dalam laluan yang baik? Adakah semuanya berjalan dengan sempurna? Of course, tak ada apa yang sempurna 100%, tapi kita cuba untuk buat yang terbaik. Okay so saya nak anda bantu saya tuan-tuan dan puan-puan. Adakah saya punya suara jelas dan adakah visual saya jelas, terang? Uh, kalau jelas tu di situ jelas dan terang. Tulis situ jelas dan terang. Dan saya nak anda bantu saya belanja love, belanja love, belanja love. Mr. Syarul Amin Kopi panas kini kembali Semalam ada Tuan Syarul Amin yang tak, tak tak tengok Kopi panas ada Dah beberapa hari kita live seren, apa Berturut-turut ha, Kita ada buat di Baru-baru ni di weekend ni Kita ada sesi dekat Apa Sesi di How to say Eh saya dah live Berturut-turut lah Hari tu weekend kita ada live Di sesi kelas ha, Kelas Cost Analysis Dan juga Smart Cash Flow Management Okey, so hari ni kita nak bercakap secara pantas. pantas tu in the sense of kita nak cover topik yang menakutkan tapi kita nak bagi dia dalam nada yang sangat santai, sangat relax tapi dia berlaku sangat pantas. Macam tiba-tiba eh dah habis dah. sebab kita ada apa kita nak pastikan anda tak perlu ambil masa yang lama untuk faham tentang topik yang sangat-sangat penting. Sebab petang ni kita nak cerita pasal uh, musim, musim, uh, musim. Kita nak uh, musim ataupun bulan. Bulan atau musim apa ni. So kalau anda nak tahu, uh, saya nak anda tulis itu nak tahu, tulis itu nak tahu. Dan sebelum tu juga saya nak anda bantu saya. Of course anda dah belanja saya love, terima kasih belanja saya love. Dan tolong bantu saya untuk share live ni. Share live ni kepada ramai orang. So that kita boleh teruskan kita punya sesi Dan saya akan share something tentang percukaian ha, Percukaian, kita nak share something pasal cukai So sekarang saya sibuk nak share pasal cukai Sebab kita ada something yang kita nak buat ha, Dalam waktu terdekat ni So apa yang saya nak share pasal cukai ni adalah Basically kita nak share pasal checklist Sebelum masuk bulan cukai ha, Checklist sebelum masuk bulan cukai Okay checklist, apa checklist dia tu, sebelum masuk berancukan ni, apa benda yang kita nak share boleh saya teruskan? boleh? Okey. so apa saya nak anda bantu saya tuan-tuan dan puan-puan adalah uh, sediakan pen dan kertas, sebab apa yang kita nak share ni basically, um, topik yang pada saya kalau ikutkan dia agak berat, tapi anda insyaAllah boleh boleh ikut, sebab ada banyak benda saya nak anda sediakan So kalau anda tak ada terlepas tentang uh, apa yang saya nak share ni takut anda tak tak boleh nak catch up balik. So, ada anda nak tengok ni baik anda tengok sampai habis. Teruskan dan kita akan uh, basically ambil manfaatlah daripada apa yang saya nak kongsi pada petang ini. Okey. So anda yang sedang menonton tolong jangan ke mana-mana, tengok tengok-tengok dan kita akan terus untuk share apa yang best tentang petang ini. Okey. So bila saya cerita pasal cukai, so mungkin benda ni agak berat untuk ramai orang ataupun yalah, something yang kita tak suka, something yang kita rasa takut. Ha, memang takutlah kalau especially kalau dapat surat daripada lembaga. Siapa pernah dapat surat daripada lembaga hasil dalam negeri? Tulis situ, pernah dapat surat. Ha cuba tulis situ. Ha menakutkan tak? agak-agaknya. Takut tak dapat surat. Ha eh, takut eh. Ha, bukan takut biasa-biasalah, mungkin ada yang betul-betul takut sebab bila kita cerita pasal cukai ni dia melibatkan duit. So bila dia melibatkan duit ni yang something yang kita rasa macam wow, okey, takut juga ni. <laughs> okey, boleh boleh saya teruskan? Ready? Ready. Apakah checklist? Cik ada saya ada berapa checklist ni? Saya ada 8 checklist. 8 checklist. Ha 8. Banyak tu hari ni. Hari ni team kita sediakan 8 checklist untuk anda go through. Dan adakah anda dah ready untuk buat lap ke-88 checklist ini? Okey, boleh? Boleh saya teruskan? Okey, good. Tulis itu, ready. Okey, terima kasih Tuan Syarul Amin. Saya suka semangat beliau. Okey, pernah dapat tapi untuk bos punya lah. Tak tahu nak sedih ke nak gembira. Eish. Kasar juga ni Tuan Kasrul Azwan daripada di Instagram. Okey, ready? Anda di Facebook ready? Anda di Instagram ready? Okey. Nombor satu checklist pertama adalah anda kena sediakan Borang Borang Checklist dia adalah borang Musim cukai dah masuk dah sekarang Bulan 2 ni dah consider musim cukai Sebab borang yang anda kena sediakan Especially kalau anda adalah majikan Borang EA ha, Kalau anda kerja government Anda akan dapat borang EC Borang EA tau borang EA Penyata penggajian tahunan ha, Borang EA So sepatutnya bulan ni kalau anda majikan Majikan swasta anda akan Kalau anda bos Anda kena bagi staff Borang EA Kalau anda adalah uh, Staff Anda akan terima Borang tu Daripada majikan ha, So kedua-duanya ni uh, ha, Start lah Borang EA Tulis situ EA Ataupun kalau anda kerja government Anda akan dapat EC Borang EC ha, Sebab Kalau anda kerja Okay Kalau kerja kerajaan Borang EC kalau kerja swasta, borang EA kalau anda ni uh, terima komisen, contoh anda adalah ejen penapis air, syarikat penapis air. Anda adalah ejen MLM, Takaful, Unit Trust. Anda akan diberikan borang CP58. CP58. Yang mana anda akan dapat borang ni daripada syarikat yang anda bernaung lah. Uh, contoh kalau anda bernaung di bawah certain syarikat insurans Dia akan bagilah borang CP58 Yang mana borang CP58 ni Dia menceritakan tentang Berapa komisen ataupun pendapatan anda Sepanjang tahun menjadi seorang ejen Okay So itu cerita pasal borang Sediakan borang checklist pertama Sebab dengan adanya borang EA Borang EC Borang CP58 ni akan start digunakan untuk anda submit borang cukai peribadi. Kalau anda makan gaji, anda akan perlu submit borang BE. Yang mana borang BE ini kena submit sebelum 30 hari bulan 4 2020 untuk pendapatan tahun 2019. Ha, itu setiap tahun lah. Musim cukai dah nak masuk ni, bulan cukai nak masuk. So, anda akan start submit borang BE. Jikalau anda run enterprise, anda tidak perlu submit borang BE, anda perlu submit borang B sebelum 30 hari bulan 6. Okay. So, itu antara borang-borang anda kena ready lah. Okay. So, bila anda submit borang cukai ni, peribadi ni, anda kena ready untuk dapatkan pelepasan ataupun relief. Tulis itu, pelepasan equal to relief. Ha, nak tolak cukai ni kan kita ada cukai Lepas tu kita dapat diskaun cukai Kalau kita ada belanja certain belanja ni So ini yang hari ni saya nak cerita dengan anda Apa dokumen-dokumen yang anda kena ready kan Untuk submit cukai anda Sebelum bulan April dan juga sebelum sebelum bulan Jun Kalau anda apa anda adalah pemilik enterprise ha, So anda kena submit borang-borang ni Okay So Nombor dua Checklist seterusnya adalah anda perlu ada nombor kad pengenalan ibu bapa sendiri ataupun ibu bapa angkat. Ha, boleh juga. Ibu bapa sendirilah basically. Sebab apa? Ini namanya pelepasan untuk anda menjaga ibu bapa. Ha, sebab kalau ibu bapa anda, ini pelepasan relief eh. Relief. Relief untuk kalau anda nak claim untuk jaga ibu ayah ataupun anda nak claim untuk rawatan ibu ayah, ha, anda kena ada nombor IC mereka anda kena ada Sekejap Nombor IC mereka Anda kena ada Okay, uh, eh, saya cek balik Yes Anda kena ada nombor IC mereka Dan juga receipt Kalau anda bayarkan mereka punya Medical check up Ataupun perbelanjaan medical Jika ibu bapa Ada penyakit kronik Harap-harap uh, tak adalah Tapi kalau ada Boleh claim Boleh claim Cuma dia tak boleh claim dua-dua Dia tak boleh claim pelepasan ibu bapa tu Ataupun dia tak boleh claim um, klinik tu serentak dia ada cara dia lah just simpan dulu sebab apa kita nak nombor kad pengenalan dengan syarat ibu bapa anda tidak lagi bekerja berumur 60 tahun ke atas dan pendapatan mereka tidak melebihi uh, sorry dia boleh bekerja tapi pendapatan mereka tidak melebihi 24000 setahun bersamaan dengan gaji bawah 2000 so kalau you ada parents gaji bawah 2000 sebulan setahun pendapatan mereka kurang daripada 24000 anda boleh dapat pelepasan seorang ibu bapa anda boleh claim 1500. Cuma tuan-tuan dan puan-puan, satu ibu bapa tu kena kongsi lah satu ibu bapa dalam satu keluarga 1000 setengah. So kalau anda claim untuk dua-dua anda akan dapat 3000. ribu... tapi kadang-kadang ada orang dia akan share dengan adik-beradik. So kena tanya adik beradik lah Siapa claim untuk parent punya pelepasan. ini semua anda boleh tanya dengan lembaga asil. Atau anda boleh google ha, Boleh tanya maklumat-maklumat ha, ni Ini pelepasan untuk penjagaan ibu apa So itu nombor dua Nombor tiga Tulis itu tiga Tulis tiga Tulis tiga Eh boleh ke tak saya cerita ni Macam berat je topik hari ni Macam semua ada tak ada je ni So nombor tiga Nombor tiga adalah Penyata takaful ataupun insurans Penyata takaful ataupun insurans So nombor tiga saya nak anda kena ada Tahun 2019 punya Anda bayar insurans Medical card, life insurance So dalam tu ada Dia ada bagi penyata eh Syarikat insurans akan bagi penyata tu kepada anda Macam mana nak dapat Anda boleh tanya direct dengan syarikat insurans Ataupun anda tanya dengan anda punya agent insurans Ataupun takaful ha, Minta dia penyata tu Sebab dalam penyata tu Kita boleh claim untuk perbelanjaan insurans ha, Kita Cuma dia ada limit lah Uh, berapa ribu sahaja Tidak boleh klaim terus semua uh, Mungkin ada orang dia bayar lebih Ada orang dia bayar kurang uh, So anda boleh klaim Dia tahunan eh Tahun 2019 uh, Jangan pergi ambil yang tahun 2018 Ataupun tahun kebelakang Hanya untuk klaim tahun 2019 sahaja Okay So jangan declare semua uh, Dia ada bahagian yang tidak dibenarkan Yes So nombor empat Tulis situ uh, empat laju sikit sebab ada 8 nak kena share ni nombor 4 Resit-resit melibatkan gaya hidup gaya hidup apa maksud dia tu pelepasan untuk gaya hidup lifestyle lifestyle relief anda boleh claim setahun 2500 setahun so maksudnya apa tu apakah contoh-contoh resit gaya hidup yang anda kena claim ha bunyi dia memang gaya hidup eh dia tulis situ lifestyle relief anda boleh claim untuk jika anda ada membeli smartphone, tablet atau komputer menggunakan nama anda bukan untuk bisnes. Ha, okay? Boleh claim. Tapi limit dia RM2,500 sahaja. So most of, the, most of anda semua saya tahu anda beli telefon semua yang mahal-mahal je. -mahal so dah burst dah. Sebab selain daripada telefon kalau anda beli buku. Kalau anda beli uh, kalau anda ada langgan internet atas nama sendiri, anda beli alat sukan, Yuran membership uh, gym uh, pun boleh juga lagi anda mestilah untuk peribadi dia bukan untuk bisnes so sebab ini lifestyle relief ni atas peribadi kita so ribu setengah okey ke tak ni boleh saya teruskan ke anda di Instagram okey ke tidak ada lagi ke tak tu tulis situ ada boleh teruskan sebab ni baru nombor 4 ada lagi 4 lagi boleh saya teruskan okey nombor 5 tulis situ 5 Tulis itu lima. Nombor lima, Okey Nombor lima, anda kena juga ada jika anda adalah ibu uh, yang mempunyai anak, anda menyusu anak anda. Uh, anda boleh klaim untuk perbelanjaan peralatan penyusuan. Contoh anda beli set pam susu, cooler bag, ice pack, uh, botol, botol-botol untuk susu tu boleh tapi dengan syarat mesti simpan resit. Mesti simpan resit. kenapa kerajaan tiba-tiba bagi peluang untuk penyusuan ni pun boleh dapat relief sebab nak menggalakkan ibu bapa menyusu anak. Cuma tuan-tuan dan puan-puan, dalam kes ni hanya yang boleh claim adalah wanita saja. Ibu saja boleh claim. Ayah tak boleh claim. Hmm, so kalau ayah beli Beli part komputer Dan pasang sendiri boleh ke tidak Untuk gaya hidup Tidak boleh Kena beli komputer yang dah siap Beli part komputer tidak boleh Dia betul-betul kena beli komputer tu sendiri Okay So basically Bagus kalau uh, Part komputer tak boleh ha, Tak boleh Dia kena komputer itself Okay uh, Berbalik itu nombor 4 tadi lah uh, Cik Farah Liana Yahya Dia tanya tadi So yang nombor 5 tadi Pasal penyusuan Hanya isteri saja boleh klaim Suami tidak boleh klaim Okay, cuma limit dia adalah seribu ringgit sahaja maksimum. So, saya rasa ramai orang mungkin akan spend lebih daripada tu. Especially kalau tu anak sulung. Seribu ringgit. Seribu ringgit. boleh claim. Okay. Seterusnya, lagi satu. Nombor enam. Tulis itu 6. Uh, enam. Tulis enam. Ni nombor enam. Tinggal lagi tiga. So, ni yang ke enam. Tulis itu enam. Nombor enam adalah perbelanjaan riset prasekolah dan tadika uh, anak. Uh, prasekolah dan taska anak yang mana potongan ini terhad kepada 1000 je setahun, saya rasa tak cukup tapi nak buat macam ni itu saja yang LHDN benarkan. 1000 setahun. Ada orang mungkin bayar anak 1000 kok sebulan, anak ramai. Cuma dia terhadlah. Ah uh, cuma yang boleh claim ni Uh, anda anda dengan apa pasangan balik claim tapi salah seorang limit uh, dia 1000 saja. So apa yang berlaku adalah uh, kalau suami dah claim isteri tak boleh claim. Dia salah seorang saja yang boleh claim. So dia tak boleh isteri claim 1000 suami claim 1000 tak boleh. Satu orang saja boleh claim. Uh, so part ni limit jugalah. Cuma dengan syarat Taska dan Tadika ni mesti berdaftar dengan Jabatan Pendidikan Negeri ataupun Jabatan Kebajikan Masa Masyarakat JKM. Ah uh, so dia mesti macam tu. Taska dan tadika ni mesti berdaftar. Eh? Kalau yang tak berdaftar tak boleh claim. Resit tu tak valid. Hanya yang berdaftar saja. So kalau contoh anda hantar anak dekat makcik jiran sebelah, boleh claim ke tak boleh? Tidak boleh sebab tiada resit yang didaftarkan di da, di bawah pusat asuhan kanak-kanak yang berdaftar di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat. so bagi anda yang hantar anak dekat rumah jiran ataupun hantar mungkin bagi dekat mak minta tolong jaga bagi duit bulan-bulan tidak boleh claim untuk relief uh, praskola ataupun taska anak ni. Okay, So, boleh saya teruskan lagi? Nombor 7, dua lagi tinggal, nombor 7. Ya, okey ke tak ni? Boleh saya teruskan lagi nombor tujuh Tulis situ tujuh Tulis tujuh Tulis tujuh panjang-panjang pun boleh Macam Tuan Syarul Amin ni Dia suka tulis ni Bagus terima kasih Tuan Syarul Amin Tulis situ tujuh Okey, Nombor tujuh adalah Anda kena simpan penyata SSPNI ha, Ada orang dia menabung untuk perbelanjaan anak dia Untuk melanjutkan pelajaran nanti Perbadanan tabung pendidikan tinggi Macam mana untuk kerja part time Untuk kerja catering ni apa benda ni, macam mana untuk kerja part time untuk kerja catering, alamak ni saya tak faham soalan ni putra min catering, saya tak faham ok, ha, boleh jelaskan lagi tak di instagram Okey nombor 7 SSPN, SSPNI tabungan bersih ha, tabungan bersih pun dapat pelepasan, so sebelum ni tahad tabungan bersih adalah RM6,000, hmm. tapi untuk tahun 2019, anda boleh claim sehingga 8000 tapi tabungan bersih maksudnya apa duit top up ha, bukan anda punya balance tu 8000 ada orang dia ingat dia balance dia dalam SSPN tu kalau setahun 8000 tahun depan 8000 tapi tak top up tak boleh dia kena tabungan bersih maksudnya duit yang anda top up tu sahaja anda boleh claim relief contoh kalau 2018 anda punya balance SSPN mungkin 6000 ah ha, so anda Tahun 2019, 31 Disember, tabungan anda jadi RM8,000. Anda tak boleh claim RM8,000. Anda cuma boleh claim RM2,000 saja Sebab 8, tolak 6, ada gap RM2,000. Tabungan bersih tu, RM2,000 tu sahaja anda boleh claim. Tak boleh claim keseluruhan RM8,000. Dia bukan based kepada balance SSPNI. Dia based kepada tabungan bersih. Okay? last nombor 8 ha yang ni paling best paling penting paling barakah orang kata so nombor 8 anda kena simpan resit bayaran zakat ha apakah contoh bayaran zakat yang paling anda kena simpan adalah even zakat fitrah yang anda bayar sewaktu bulan Ramadan tu sebelum semayang raya tu resit itu juga boleh diguna pakai untuk claim relief bayaran cukai peribadi anda so simpan resit bayar zakat So contoh Zakat dia tak panggil relief Dia panggil rebate ha, Rebate Tapi itu antara receipt yang anda kena simpan juga So kalau anda bayar online pun boleh simpan Kalau anda aa, makan gaji Ada majikan dia buat tolakan cukai Majikan akan bagi penyata zakat So penyata zakat tu anda boleh simpan Untuk klaim cukai Okay So itulah dia 88 receipt Jenis dokumen yang anda kena simpan Untuk persediaan Checklist untuk masuk ke bulan cukai sekarang Simpan. Cakap sebelah. Simpan. Ha, terima kasih. Tuan Syarul Amin. Very. Very diligent. Very disciplined. Tulis point. So saya harap boleh jumpa anda nanti. Kalau jumpa saya kat event. Tolong tegur saya. Tuan Syarul Amin. Anda yang lain pun boleh. Puan Liana Amin. Selalu ni siap. Apa dia punya. Dip, apa. Profile picture tu. Ha, apa. Adalah. Ha, gambar di program nak ubah hidup. Yang baru ni. Betul. 2020. Okay. So, kenapa saya sibuk cerita pasal cukai? Of course, kita nak masuk bulan cukai. Kita nak masuk bulan cukai. Uh, kita dah ready dah untuk bulan cukai. Dan bersempena bulan cukai ni, saya pun buat kelas urus cukai. 7 Mac 2020. Saya dah buat kelas ni, urus cukai. So, siapa yang nak tahu pasal macam mana nak urus cukai, ni sesuai untuk mereka yang buat bisnes. Uh, saya buat kelas ni khas untuk mereka yang buat bisnes. Uh, kelas ni bagus untuk mereka buat bisnes. So, siapa yang buat bisnes boleh... Ha, tanya dengan tim kami macam mana nak daftar kelas ni Urus cukai ha. So datang datang. Mungkin anda berminat Anda boleh just Mungkin saya nak orang uh, Individu atau usahawan yang Ada masalah cukai yang kritikal Untuk hadir Yang biasa biasa pun boleh Tapi yang kritikal Tak tahu nak buat apa Nak dapatkan khidmat nasihat nak buat apa Boleh datang kelas ni Sebab dalam kelas ni saya try untuk Settlekan mereka yang ada masalah Percukaian especially percukaian melibatkan perniagaan Dan of course peribadilah yang kritikal. So mungkin kita boleh bantu Untuk berikan anda solution So berapa, berapa kelas ni anda boleh Tanya tim kami Anda boleh DM atau PM nombor telefon uh, Kepada tim kami Dan uh, tim kami Biar tim kami call anda So that tim kami boleh tahu macam mana nak bantu Anda hadir ke kelas urus cukai ni sebab saya rasa kelas ni saya dah lama tak buat So tahun ni first time saya akan buat untuk tahun 2020 So saya sangat excited nak buat kelas cukai ni Sebab saya suka cukai Kepakaran saya salah satunya adalah cukai untuk SME Yang mana ah, ni, ah, ni buku cukai saya juga ni Budget commentary ni So ini antara benda yang saya excited lah Kalau diberi peluang untuk mengajar anda Okay So saya harap anda bersemangat lah ha, Mungkin ada rasa semangat Ada rasa macam ok Banyak benda belajar petang ni Siapa belajar sesuatu Tuan-tuan dan perempuan Siapa belajar sesuatu Tulis situ Belajar sesuatu Tulis situ Belajar sesuatu petang ni ha, Tulis situ So that kita um, Akan bantu anda Untuk faham lebih lanjut lagi So saya tengok kopi panas ni Dah makin tak panas ni Makin suam je kan So adakah saya patut live ni Tiap-tiap petang ni saya pun nak tanya anda juga ha, uh, Adakah saya patut live setiap petang ni ha, uh, Mungkin kita gap lah Macam Tuan Hafiz dia live pagi dekat Selamat pagi Selamat pagi Tuan Hafiz tu Dia live ada gap ha, uh, Dekat Richard ada jual buku pasal cukai Tak ada kita tak jual buku pasal cukai Anda datang kelas kita bagi workbook pasal cukai Buku kita tak jual Sebab kalau kita jual takut Tak ni lah Uh, sebab tak ramai orang tengok lah Tuan Syarul Tuan Syarul dengan Puan Liana je yang setia tengok Orang lain tak berapa Dulu banyak orang tengok Tapi sekarang tak berapa So saya macam Kena gap sikit lah Kena rest sikit lah Mungkin sebab asyik sangat keluar Macam Tuan Hafiz dia keluar sesekali Dia tak keluar hari-hari So saya pun mungkin nak keluar Hari Tuan Hafiz keluar saya uh, Saya tak keluar lah Hari Tuan Hafiz tak keluar je saya keluar Boleh? Boleh saya buat macam tu Tak perlulah live hari-hari Betul tak? Siapa setuju tak perlu live hari-hari? Tulis itu tak perlu ha. Dan saya ada satu orang tulis tak perlu pun Dah consider ok lah tu Bagus juga lah At least lah saya adjust aa, Macam mana nak padukan lagi konten Untuk hari-hari saya keluar tu Boleh je hari-hari Ada orang kata boleh Ada orang tak ni So saya tengok lah nanti Biar saya tanya tim saya Okay. So terima kasih tuan-tuan dan puan-puan Seriously saya rasa sangat aa, Teruja untuk Settlekan dan nak masuk Ke bulan Um, nak masuk ke bulan cukai ni so dah, dah masuk bulan cukai dah sebenarnya so kita nak bantu anda lebih banyak lagi tentang percukaian so bagi anda yang uh, nak dengar setiap pagi saya ada sesi bangun di program, uh, di grup nak urus bisnes ni uh, yang ni pun grup yang bagus banyak content kalau anda nak dengar sesi bangun pagi, bangun setiap pagi pukul 9 pagi boleh join grup ni grupnakurusbisnes.com slash dan kalau anda nak tahu pasal nak urus sukai, boleh pergi ni. Okay? So, itulah tuan-tuan dan puan-puan. Tukar-tukar dengan tuan habis. Kalau pagi lebih baik. Pagi pula, you minta. Saya bangi pagi ni. Tuan Fariz, uh, Fariz Anali. Uh, tuan Fariz Anali, pagi saya ada dekat sini. Saya setiap hari live dua kali sehari. Ini dekat sesi bangun. Uh, ni sekarang sesi kopi panas. Uh, bangun, ada sesi bangun. Masuk join group nak urus bisnes. Tuan Fariz uh, Anali. Uh, saya ada dekat dalam tu. Pagi, setiap pagi Tapi bukan dekat uh, Bukan dekat Richworks Tapi saya lah di grup Nak urus bisnes ni Okay So, tahniah kepada anda Yang menonton dari mula sampai habis Macam Tuan Syarul Puan Liana Cik Faiza, Puan Faiza, Terima kasih Penonton-penonton setia Kerana menonton setiap hari Saya doakan anda Kaya dan berjaya Saya doakan anda Dipermudahkan segala urusan Sorry Oh Farizan Ali Sorry Farizan Ali Faris Astagfirullahaladzim. Farizan Ali. Okey, okey. Puan eh. Pun. Puan Farizan Ali. Okey, terima kasih. Puan, terima kasih kepada anda semua. Susah nak baca. Kena buat ni lah. Underscore Farizan underscore Ali. Ha, baru senang nak sebut. Okey. Terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan-puan. Saya doakan anda kaya dan berjaya. Jumpa lagi esok insyaAllah. Ha, kalau ada kesempatan untuk sesi kopi panas. Kalau anda nak jumpa saya lagi awal. Saya ada sesi nak uh, ni sesi bangun di nakurusbusiness.com. Okey. Itu saja, terima kasih, take care, assalamualaikum.